Macam mana nak ramai follower dan pembeli? Let's go! Nombor satu, wajib buat video. Sekarang ni zaman video. Video pula, video pendek. Dekat TikTok boleh, dekat Reels boleh, dekat Facebook boleh. Make sure buat video. Nombor dua, letakkan video-video anda ni di banyak platform. Contohnya buat dekat satu platform, buat dekat TikTok. Tetapi pada sama, letakkan juga dekat Facebook, letakkan juga dekat Reels di IG, letakkan juga dekat YouTube. Nombor tiga, gunakan hashtag. Alright, hashtag is very important sebab orang ada yang follow hashtag. Dia nak cari something, dia ikut hashtag. Nombor empat, content yang kita buat tu, video yang kita buat tu, jangan boring sangat. Put some entertainment sikit. Contohnya humor ke, lagu-lagu ke kan, baru orang suka dan minat. Nombor lima, make sure engagement. Maksudnya apa? Kalau ada orang komen, reply balik komen tu. Jangan tak reply. Walaupun anda reply pendek, ia memberi makna kepada orang yang follow anda ataupun orang yang nak tengok, nak jatuh cinta dengan anda ni. Nombor enam, kalau boleh kadang-kadang kita buat kontes-kontes yang menyebabkan mereka suka dengan kita. Ha, kontes pula, make sure mesti hadiah itu relate dengan bisnes kita. Janganlah mencapah sangat sampai tak kena dengan apa yang kita tawarkan. Nombor tujuh, explore paid marketing. Ha, janganlah terlalu berharap dengan free marketing semata-mata. Explore paid marketing. Maksudnya buat Facebook ads, TikTok ads, IG ads, kita buat Twitter ads. Buat ads berbayar. Explore, belajar. Nombor lapan, bagi reason kenapa orang perlu follow kita. Sebab orang kan ramai buat video, tapi kenapa orang perlu follow anda instead of follow orang lain? Mungkin anda fokus kepada satu niche sahaja. Fokus pada masakan ke, fokus pada bisnes ke, kan? Jangan terlalu, jangan tidak memberi reason untuk orang follow kita. Nanti kita tak jadi berbeza daripada orang lain. Dapat sesuatu? Follow dan komen di bawah. Make sure, insyaAllah saya akan jawab soalan-soalan anda di lain masa tentang bisnes and marketing. Pagi.